Assalamualaikum semua. Video sebelum ni aku ada mention pasal aku punya windshield yang mana aku buat cincai je. Hari ni aku ada masa, aku nak buat bagi cun sikit. Benda wajib ada fork bracket ni, kiri dan kanan. Satu lagi bracket ni, tebal 3mm, panjang 540mm. Untuk dapatkan bentuk dia, aku akan guna bracket pipe ni sebab dia lembut dan mudah dibentuk. Lepas tu, aku dapatkan saiz dia untuk setiap bengkokan. Kemudian aku bengkokkan guna tool ni supaya lebih kemas dan tepat. Aku guna cutting mat ni untuk check supaya simetri dia sama. Aku telah pasang dekat motor untuk pastikan bracket ni fit. Aku akan drill sikit lubang dekat bracket ni nanti supaya aku boleh screw dekat fork bracket. Wajib guna 2 screw dekat sini. Siap bracket. Sekarang aku nak buat lubang untuk letak windshield sebab lubang sedia ada tak fit. Jarak antara lubang 5cm. Aku buat lubang dekat bahagian bracket holder dulu. Oleh sebab aku tak ada tool yang betul, untuk panjangkan lubang tu aku guna drill je. Aku buat dekat kedua-dua belah, kemudian aku drill plug dekat bahagian depan tempat letak windshield. Dah siap buat lubang semua, aku spray plug dengan warna hitam. Sementara cat nak kering, aku buat plug bracket untuk pegang windshield. Kena drill lagi sebab lubang dia tak fit dengan lubang sedia ada. Kemudian potong ikut saiz yang sesuai. Okey, ini kejadiannya lepas siap cat. Lepas semua siap cat, sekarang aku nak pasang dekat motor. Pasang windshield dulu dekat bracket. Lepas tu pasang dekat motor. Wajib pasang 2 skru dekat fork supaya windshield tak bergerak bila ride. Pasang kiri kanan, dah siap. Inilah kejadiannya lepas siap pasang dekat motor. Okey, ini extra tip. Kalau korang nak follow macam aku buat, aku cadangkan korang kurangkan jarak dekat sini lebih kurang 1cm sebab aku dapati bracket ni agak rapat dengan metal. Aku bimbang gegaran waktu ride mungkin menyebabkan bracket ni terkena metal dan mungkin boleh merosakkan metal. Next video aku akan tunjuk bracket yang dah siap modi. Sekiranya korang rasa video yang aku buat ni sangat bermanfaat, jangan lupa follow TikTok aku dan subscribe YT channel aku.